Akibat melindungi pendatang asing tanpa izin parti, tiga majikan didenda oleh Mahkamah Session Kuala Terengganu. Ia berkaitan kes masing-masing di Kuala Terengganu, Kuala Nerus dan Besut antara tempoh 2 Oktober hingga 4 Disember 2017. Kesemua mereka didakwa berasingan kerana menggaji warga asing tanpa permit sah dan membenarkan parti berada di premis mereka tanpa dokumen perjalanan. Selepas mengaku bersalah, Hakim Azman Mustafa menjatuhkan hukuman denda terhadap setiap majikan berkenaan antara RM5,000 dan RM20,000. Tertuduh Fauzi Muhammad, 54 tahun yang juga pengurus projek, mengaku membenarkan parti warga Myanmar tinggal di tapak projek di Besut tanpa permit sah. Manakala, majikan Wahab Embong, 69 tahun, mengaku menggaji seorang warga Myanmar tanpa permit di Kuala Nerus. Tertuduh ketiga, Muhammad Ruhaz Mizal Yatim, 32 tahun, turut mengaku mengambil kerja dua parti yang melanggar syarat PAS di Kuala Terengganu. Pendakwaan dijalankan Pegawai Pendakwa Raya Jabatan Imigresen Negeri Nur Hidayah Ramli mengikut Seksyen 55B-1 dan Seksyen 55E Akta Imigresen 1959-63.